Okay, for today's lecture, we will learn about this is the polynomial punya note. And for the we will do the MATLAB also to calculate the interpolation using MATLAB, linear interpolation or quadratic interpolation. Previously, I teach maksudnya previously for the numerical method, bila saya ajar untuk engineering punya student for the assignment for interpolation, I ask them to for the numerical method punya assignment is they have to develop one which mean one satu pengatur caraan, maksudnya dia kena buat tak kisah guna apa-apa bahasa and they successfully can write it because if you can see that previously we learned about bisection method, simple fixed point, the process is similar for one iteration to another iteration until they meet the syarat berhenti, right? So they can build the apa namanya tu, programming. Okay, so here today we learn about interpolation, tapi yang untuk kamu punya tu saya tak bagilah sebab kita punya duration sikit je, macam diorang duration untuk one assignment tu lama jugalah. Okay, so sekarang interpolation. So sekarang for interpolation, what is interpolation? Previously we learn about interpolation from kita secara analytical, which mean interpolation if we have point, right? If we have point like this, we want to find the linear interpolation, for example, kita nak graphkan dia secara linear, kan contohnya. So kita lalukanlah garis kita tu di tengah-tengah. Contohnya macam ni kan, kita nak cari persamaan linear daripada ketiga-tiga persamaan, tiga-tiga titik ni. Maksudnya linear which mean kita cari satu, maksudnya garis lurus yang melalui ketiga-tiga titik ni. Or we want to build a polynomial quadratic. Maybe this is the best fitted. This mean interpolation. Okay, interpolation is the technique of estimating the value of a function for any intermediate value of the independent variable. Okay, kita ada a set of point of independent variable are given with they arise as measurement in a physical problem or they may be obtained from known function. Okay, so the interpolating function is usually chosen from a restricted class of function with polynomial being the most commonly used class. Okay, then this is the definition of interpolation. Okay, what is the Newton interpolating polynomial? We learn about Newton interpolating polynomial. Okay, apa tu Newton interpolating polynomial dekat sini ialah macam ni. Okay, dia punya general punya n order polynomial ialah apa? Contohnya kat sini. Bila kita ada fn x, which mean kita ada b0, b1, x tolak x0, sampailah bn, x tolak x0, x tolak x1 until x tolak xn tolak 1. Ini maksudnya apa? Ini dia cari polinomial tu. Contohnya polinomial yang kita nak tu, kita nak polinomial quadratic f2x. This mean n tu quadratic, dia darjah 2. Berdarjah 2. The degree for the polynomial is 2. Then
this Newton polynomial until B2 sampailah ke B2. Kalau kita tengok pattern of this equation, okay, so for B2, which mean yang paling besar dia kat sini kan Fn, yang paling besar dia ialah Bn. And for F2, yang paling besar dia akan jadi B2 lah. Dia akan mula dengan B0, kita follow the pattern, plus B1, kamu nampak tak pattern dia tu kat situ, X tolak X0, X tolak X0, which mean X tolak apa? X tolak X kosong, which mean dia satu kurang daripada yang ni, yang dalam kurungan ni. Okey, dia akan tambah lagi, saya sambung kat bawah saya sambung kat bawah. Dia akan tambah, dia akan sampai B2 kan. So B2, yang kat sini nampak tak pattern dia, X tolak X kosong, X tolak X1, sampailah X tolak X, N tolak 1, which mean yang ni kurang 1 daripada N dia. So kalau kita nak cari F2 kuadratik, which mean dekat sini, pattern dia kamu nampak tak kat situ, which mean X tolak X0, X tolak X1. Yang paling besar kat sini ialah sampai X tolak X1 saja sebab dia kurang 1 daripada 2. Kalau dia nak cari F3 contohnya, kat sini dia nak cari cubic polynomial contoh kita nak cari F3, maksudnya kita kena tambah lagi. Maksudnya B kita kat situ kena sampai B3 darab dengan X tolak X kosong campur, campur pula, dia darab, nampak ni. Okey, dia darab dengan X tolak X1 and X tolak X2. Macam tu. Dia sampai X tolak X2, which because of the highest degree for N is 3 and F3 yang kita nak kena cari kat sini. So until B3, but X tolak X berapa ni is 1 lesser than the N value. Okay, that's the general form of Newton punya interpolation. Okay. Jadi kita tengok contoh-contoh apa yang dimaksud dengan B0, B2, B3 ni. Apa yang dimaksudkan dengan itu. Okay, for n order polynomial, n campur 1 data point are required. Kita ada selang. Kita ada, this is what we call as this is the coordinate x0, fx0, which mean this is X kosong, Y kosong. Macam tu. Pada Y X kosong. Macam tu. X1, Y1. Xn, Yn. This is the coordinate point. Okay, this data point can be used to evaluate the coefficient ni. Apa dia benda ni? Yang ni ialah, okay, yang ni ialah where the bracket function evaluation are finite divided different. Finite divided different is dia divided different, which mean apa tu? Pembezaan kan? Pembezaan. Pembezaan terhingga dia. Maksudnya pembezaan tu apa? Previously we learn about pembezaan, right? Pembezaan tu ialah persamaan untuk cari pembezaan. Apa itu? Ialah kecerunan dia. Kecerunan. Okey. Yang ni kalau titik tu ialah titik X1, X0. Kecerunan dia ialah ni lah. Kita nak cari kecerunan pembezaan peringkat pertama. This is the kecerunan. If you have point, this is X1 and this is X0. X0 kita kat sini contohnya. This is X0. Okay. And the point is, bila kita nak cari point tu, contohnya, macam kita cari kecerunan lah. Okey, pada titik X kosong, nilai dia apa? Kat sini contohnya. Okey, X1 nilai dia kat sini. So, B1, ini ialah persamaan untuk B1 ni. Bila kita tengok XI, XG, dia ada 2 titik je kat situ. Okey, maksudnya kita kena cari kecerunan pada titik yang ni. Kecerunan yang ni berapa? This is what we call the
divided difference dia pada B1. Okey, nanti kita tengok lagi. And for the second finite divided difference nampak ni B2. Okey. Dia represent as what? Dia represent as this. Meaning that, kat sini. Bila kita nak cari second divided difference, which mean kat sini is B2. Bila kita naik ke atas sikit, kita nampak ini ialah B2 Yang kat sini B2. Okay, B2 ni nampak tak? Dia involve how many point? 3 point. Okay, bila dia involve how many 3 point, meaning that kat sini dia cari apa? Okay, kalau kita ada graph kita ada contohnya x0 kita kat sini lah supaya dia senang nampak kan. And we have x1 here and we have x2 here. Okay, this is all our coordinate. Okay. And this is our contohnya dia punya garis yang paling hampir lah kan kat situ. Okay, so sekarang how to find this B2, which is B2 X0, X1, X2. Nampak tak kat sini dia guna persamaan apa? Dia guna ialah ni, nampak? Yang ni ialah kecerunan yang paling besar IJJK. Maksudnya kat sini JK. IJK. Maksudnya J kita 1, K kita 2. Maksudnya kecerunan dia kat sini. Kecerunan yang kita cari ialah kecerunan yang ni dulu. Okay, ni yang ni. Okay, then tolak dengan kecerunan yang bawah ni. Then bahagi dengan yang paling kecil tolak yang paling besar. Maksudnya, dan saya ni terbalik ni. Maksudnya X2 kat depan. Okey, maksudnya X2 tolak X0. Maksudnya bahagi dengan different this. Maksudnya just now kalau dia 2 titik saja kita bahagi dengan X1 tolak X0 kan nak cari dia punya kecerunan. And this one we divide by all the point. The highest point minus by the lowest point. Macam tu. So kita dapat yang ni. Nampak tak? Maksudnya kalau dia nak cari yang lagi besar, maksudnya sampai BN, sampai berapa-berapa tu, maksudnya kita memang kena cari kecerunan dia sikit-sikit. Maksudnya tolak dengan lagi satu. Okey, so sekarang dekat sini, kita tengok contoh Okay, this is the simplest one, which is simplest form of interpolation is to connect two data point with a straight line. The technique called linear interpolation and linear interpolation formula is given as, okay, so kalau linear, nampak tadi yang saya ajar tu which mean kita ada F1 sampailah B1. Kena ada sampai B1 je. And this is the general form dia, mula dengan B0 plus B1 X minus X0. Yang ni sepatutnya dah tahu. Okay, from the pattern of Newton just now. Okay, now we go for the B1. B1 ni ialah ni nilai ni. Okay, ni ialah nilai kecerunan dia. Okay, and this is nilai untuk Y yang pertama tu tadi. Okay, so sekarang kat sini kita boleh cari dia punya untuk linear interpolation ni lah. Contohnya kita tengok example Okey, contoh dekat sini kita anggapkan kita nak cari kat sini estimate the natural logarithm of 3 using linear interpolation. First, perform the computation by interpolating between ln 1 and ln 6. Kita ada dua maklumat je. Ln 1 is equal to 0 and ln 6 is equal to 1.79. This is the value for ln 6. Then repeat the procedure but use a smaller interval from ln 1 to ln 4. Yang kat sini kita nak cari untuk linear interpolation. Okay, so sekarang kita carilah untuk ni. Okay, so sekarang macam mana kita nak cari ni? Okay, so kat situ, untuk kat sini dia ialah F1X ikut dia punya formula kat atas ni. Fx0.
Nilai dia dekat mana? Fx0. Ni nilai dia. Which means it is 0 plus, okay, fx1 tolak fx0. Ni tolak yang, okay, jadi kita dapat value yang ni letak dekat sini. Okay, bahagi dengan x1 tolak x0. 1 tolak 0, x1 tolak x0 ialah 5. Yang atas ni boleh kira kan? Yang atas ni ialah 1 point, ialah apa? Dia ialah 1.91759. Kenapa? Sebab dia tolak kosong, so dapat dari dia sendiri kan? So yang dalam ni ialah X tolak X0 apa? X0 ialah 1. This is the formula for linear interpolation by using these 2 points. Okay, ini ialah formula yang kita dapat. Okay, now if you find the formula for this, yang ni contohnya, okay, kita ada lecture11 dekat bawah sekejap. Sekejap nak dapatkan, so nak dapat yang ni. Okay, now buat baik semula. This is f1x is equal to x0. Just now fx0 ialah 0 campur fx1 tolak fx0 ialah 1.79179 bahagi dengan 6 tolak 1, 5. Kalau ada soalan tanya, x tolak 1. Sebab x tolak x0 kat sini. Saya buat berdasarkan formula ni. Okay, now we do by using this interval and by using this general form of linear interpolation like the question asked just now. Okay, so now for this kind of interval, the formula will be like this. X not kita fx not. Formula kita yang atas ni, just follow this. Fx0 ialah 0 campur fx1 tolak fx0, and this is our fx1. Okay, tolak, it is 1.386294 divided by 4 minus 1 is 3 times x minus x0. X0 kita 1. Okay, now this is the formula by using linear interpolating polynomial by using the given point yang ni. Okay, now note the true value of, sebab kita nak estimate, contohnya dia minta cari f13. Okay, bila kita cari f13, okay, bila dia minta kita cari f13 sama juga dengan berapa? Okay, kat sini bila guna formula yang atas ni, just replace the x with the 3 and this kind of x with the 3 so that you get the value. And for this one, for this kind of from this given coordinate, you will get one value by using by replacing this 3 to the x here. Then you get this value. So for these two value, cuba cari. And we know that the true value, sebenarnya true value untuk ln 3, bila kita tekan ln 3 dekat kalkulator, dia dapat 1.098612. Okay, jadi kita boleh nampak which one is more closer to this value. Yang mana lagi dekat. Okay, and the answer given here is we find that the smaller the interval, the data point, the better approximation. Meaning that this interval, which means x0 1 dengan 4 bagi lagi dekat dia punya dengan nilai sebenar. Kenapa? Because the smaller the interval that it contain more closer to the real value. Okay. Faham? Kita tak nampak lagi.
Kalau ada soalan masa kita buat latihan besok boleh tanya Kalau ada soalan sekarang pun boleh tanya. Kalau saya jadi student kan, saya tanya apa tahu? I will ask, why we have to find F3 here, ln 3, 3 susah-susah je. Kenapa tak press calculator je dapat ln 3, terus dapat value yang ni kan? Betul tak? Why we have to choose, why we have to build this Newton interpolating polynomial? Kenapa? Ada jawapan tak? Kalau tak ada jawapan, saya biarkan dulu. Nanti besok boleh. Kalau tak tahu lagi, kalau nak tahu, besok tanya dekat dalam tutorial. Okey. Ha, Esok kan ada tu apa macam majlis kan? ya. Macam Saya nak tanya kelas Dr. Wahidah ada tak? Dia ada tak? dia pun belum inform lah. So saya tanya doktor Sebab tu dulu. saya tanya. Dia bukan ada dia ada bercuti ke? Dia bila dia bercuti? Tak, maksud saya yang dia ada, dia replace Yang your class. ya Dia dia tak ada lupa kan? dah Ke dia ada minggu ni? forgot. Anyone remember bila masa yang Dr. Wahidah tak ada? Kan? As say off this week lah. Tapi tak sure. Okey. Sebab kalau besok ada majlis tu, macam mana Sebab majlis tu is, dia sampai pukul berapa Dia macam pukul 9 hingga 9 pagi sampai pukul 1, madam. Oh, ya. okey. Sebab kalau kelas Dr. Wahidah tak ada, yang kelas yang lagi satu macam yang section 2 tu, boleh pergi pukul 9. Betul tak? Oh, Kan? macam gabung lah macam. Maksudnya, bukan. Maksud saya bukan datang kelas saya pukul 9. Ke kalau kelas Dr. Wahidah tak ada, weekend gabung juga saya cari dewan kuliah nak? Kalau betul Dr. Wahidah tak ada. Kalau tetap ada tak ada lah. Kita boleh gabung. So Kalau dia ada, tak, maksudnya tadi just now apa yang saya nak sampaikan just now is, kalau maksudnya kelas yang pagi mula pukul 11 tu, pagi tu pergilah jamuan dulu. Maksud saya macam tu. But if you want to go there by your group of class kan, macam tu. Kalau kelas Dr. Wahidah tak ada, kita mula pukul 9, then kita habis selalunya saya tak habis pukul 11 pun, saya habis pukul setengah macam tu. Then you go for the jamuan tu. Okay. Saya pun pergi juga, tapi saya pergi lambat sikit pun. okay. Okay kan? Tapi apa-apa pun, I want to hear the feedback after you ask Dr. Wahidah besok ada kelas ke tidak. The best way, rasanya the best way ialah kita buat kelas pukul 9, saya cari dewan kuliah. Kita habis dalam pukul 10.30, then you go for the jamuan, kan? Kalau kelas dia tak ada. Anything, telegram me back. Okay. Okay, So thanks. if Dr. Wahida say tomorrow got class, the math lab is like normal lah. Macam tu lah. Tapi Macam tu lah. itulah, saya pun berfikir-fikir juga ni, kamu nak pergi makan kan, tapi I will do my class as macam cepat-cepat lah macam tu. If you can go, or you can go first, then you come to my class, macam tu. Kan? Kamu nak di sana berlama-lama ke atau macam mana ke, nanti kita bincang jugalah. Boleh? Alright. Bincang, okay. Then, can we continue? Okay. For quadratic interpolation,
Okay, untuk quadratic, the error could occur in linear interpolation result from our approximating curve line, straight line. Okay. With approximating a curve with a straight line. Consequently, a strategy for improving the estimate to introduce some curvature into a line connecting to the point. If 3 data points are available, this can be accomplished by quadratic polynomial. Okay, we look at our point. For example here, if we have approximation like this, okay, bila kita ada macam ni, kind of data, meaning that if we do it by using linear, we have a lot of error because this jarak ni lagi jauh kan, betul tak? Compared if we do it by using the quadratic, macam tu. The one yang more, yang jauh sikit, yang ni sahaja. You look at this point. Maksudnya the quadratic, if you have 3 point, is quite confident if you do the approximation by using the quadratic interpolation, the error that you get is more smaller than you use the linear interpolation. Okay, this quadratic polynomial, we call it a second order polynomial. Okay, then here, this is the formula for second order polynomial. Okay, tomorrow I will teach you how to do it by using table. Kalau guna table sebenarnya kamu tak perlu ingat pun macam mana nak buat persamaan ni. Maksudnya kita guna, okay, kita guna macam ni. Yang ni kan macam kita kena ingat formula kan, betul tak? Which mean yang besar punya kecerunan tolak yang kecil, bahagi yang ujung, titik yang ujung, tolak x0. Okay, now sebenarnya, okay, if you have this kind of data, we have this is B0, B1, B2. Okay, so sekarang kalau kita guna table tu, contohnya dekat sini okay, kita kena calculate B1, kita kena calculate B2. So now, here we have x0. Okay, this is our xi. Okay, which is x0. X0 sama juga dengan 1, x1 sama juga dengan 4, and x2 sama juga dengan 6. Okay, and this is our fxi. Which is fxi yang pertama ialah 0, lepas tu 1.386294, lepas tu yang ni ialah 1.791759. Okay, now this will be our B0. Okay, because of B0 is fx0. Okay, now for f 2x, B0 kita apa? B0 kita ialah 0. 0 campur B1 kita ialah, B1 ialah from here. Which mean this titik tolak 0 bahagi dengan 4 tolak 1. Which is we get this. 1.386294, nampak tak ni? Bahagi dengan 3. Kecerunan 2 ni. Kecerunan 2 titik ni. 2 ni, yang atas ke atas. Okay, and this is our B1, which mean 1.386294 bahagi dengan 2. 2 ke 3 tu? 4 tolak 1 is 3. Okay, this is x tolak, x0 apa? X tolak 1, X tolak, X1 is 4. X tolak 4. Okay, now, how can we get B2? B2 ni kita kena calculate. Nampak tak kat sini? B2 ialah kecerunan yang bawah tolak dengan kecerunan nilai yang atas ni. Which mean, 2 titik yang bawah ni cari kecerunan dia dekat sini. Okay, which mean 1.791759 tolak 1.386294, nilai dia berapa? Ni tolakkan 2 ni. 2 ni tolakkan, kita dapat dalam 10 point berapa? Dalam 4. Macam tu kan?
0.4 something, right? Bahagi dengan 6 tolak 4 ialah 2. Kan? Okay, so it is, okay, so B2. B2 ialah nilai ni 2 ni. Okay, nilai ni nanti kamu dah bahagi, yang ni juga kamu dah bahagi, kamu akan dapat B2 tu ialah 0.4 something bahagi 2 tolak dengan 1.386294 bahagi 2. Nilai dia akan dapat dekat sini. Then it will minus by X2 tolak X0. X2 kamu apa? 6 tolak 1. Okay, which is 6 tolak 1 ialah 5. Jadi kat sini B2 kamu akan dapat nanti kalau kamu kira kalkulator, it is, kira question mark ni ialah nilai tolak 2 benda ni. Okey, bahagi dengan 5 dalam kurungan X tolak X tolak 1. This is 1 and X tolak 4. Okey, follow this kind of formula. Then, okay, this is for F2 using second order polynomial to evaluate lone tree. So, dia nak cari evaluate lone tree. So, now we have to replace 3 inside here. Every time you get X, you replace it with 3, then you get the approximation of lone tree. Dapat value dia berapa. Okay, this is the approximation value. Okay, nanti akan dapat value. Okay. Sekarang kamu nampak tak? Dia punya pattern ialah first you have to build a general formula for each question they want you to build, which means for this second example is second order polynomial. Just now for first example is first order polynomial which is linear. And after you get this general formula, find B0, B1 and B2. Okay, this kind of yang ni ialah table yang saya cakap tu. Yang ni cara yang kita nak buat table yang saya kata saya nak ajar besok as a detail tu. Ni sebenarnya dia macam piramid tau, macam tu. Dia kita tolak dan it become more smaller kita punya value tu, which mean dia akan dapat satu nilai yang macam ni. Dia berasal, contohnya dia ada 3, then it become 2 and it become 1. Which means this is our B0 and this value will be our B1, and we have to calculate for this value from these two value that we obtained just now is as our B2. This kind of table yang saya kata, so that you don't have to remember this formula, just know how to build this table, find the what we call gradient for this B1, then you get the B2 from this gradient, from the previous gradient. Okay. Okay, yang ni kita akan buat exercise juga besok. You can try this example also. And this is what we call third order polynomial. Okay, now kalau nampak tak kat sini, bila it involve third order polynomial dekat sini, it become more complicated punya formula. But if you have you know that if you have 3 polynomial, you must have until what point of data? Data yang kamu ada berapa? Contoh bila kamu ada 3 F3, nampak tak? B0, B1, B2, B3. Which mean data yang kamu ada ialah X0, X1, X2, X3. So kat situ, kamu ada sampai 4, which is our data tu ada 4. Okay, so daripada 4 data, this is our B0. Then you can calculate this, from these two you get this gradient, from these 2 data you get another gradient, from these 2 data you get gradient, and the first gradient will give you B1 punya value, this. And from these 3 data, you calculate the new gradient from these 2, you get this new data and
From these two data yang you obtain just now, you get another data, which means this is your B2. This value. No need to remember the all stuff. Actually, it is the gradient je kan. Okay, now from this new gradient yang you obtain just now, divide it by these two, then you get another data. This is as your B3. This is B3. And remember, kat sini bila dia bahagi, dia akan tolak dengan, nampak tak yang paling besar dia X3 tolak X0, X3 tolak X0. And yang dekat sini, yang paling besar dia dekat sini, this is X2 tolak X1, X2 tolak X0. Yang ni. And yang atas ni lah, of course, yang dekat dia, kat sini lah X1 tolak X0. Nanti kita tengoklah besok macam mana kita build this kind of table. Tapi kita boleh nampak lah juga daripada sini, daripada value ni kita boleh cuba. Ya. Yang B0, B1 tu lah. Tu maksudnya apa? Gradient ke? Yang Macam gradient lah. Gradient. Dia represent apa? Dia represent gradient. Gradient. This kind of gradient. This kind of gradient. Ini gradient yang untuk dua titik yang awal. Okay. And this B2 is from after you develop this, you get the B2. Yang ni B2 pula. Gradient yang baru daripada previous gradient tu. Tapi dia guna 3 titik dekat situ. Okay, kita boleh tengok kita boleh buat pun. Kejap kita buat lah. Okay, now kita tak nampak yang ni tak nampak untuk yang ni. Okay, first you have to know, first yang tadi tu apa yang kita kena tahu mula-mula ialah kita kena tahu soalan dia. Soalan dia nak apa? And from the question, they ask you about third order Newton interpolating polynomial. When they ask you about third order Newton interpolating polynomial, you have to know how to build this F3. Okay, remember from the beginning of this class just now, I teach you the F3, we have until B3, right? Then you know that you have B0, B1, B2, B3, and here, if we have B0, don't have the ni lah, apa, bracket. But B1, we have one bracket, X kosong, which is one lesser than B1. And for B2, we have two bracket because of X tolak X kosong, X tolak X1, one lesser than B2. And for B3, we have 3 bracket, which is X tolak X kosong, X tolak X1, X tolak X2. This is the general formula for F3. Okay, clear for that? Okay, then if they ask you about third order polynomial, if they give you, contohnya kan, they give you until X4, kadang-kadang dia saja je sampai X5, X6. But for third order, you only have to consider 4 point, which mean X0 sampai X3 saja. Jadi kat situ kamu kena tahu. Third order, we only have 4 point, which is X0, X1, X2, X3. Yang paling tinggi X3 lah, sama. Third order, yang paling tinggi X3, Fx3. Which mean 4 point. Sebab dia mula daripada X0. Okay. So this is for third order polynomial yang you have to know. Even though it have X4, X5, X6 here, but you only consider this 4 point. Tetapi ada orang dia tahu dia nak cari ln 3. Okay, ln 3 memang kena guna ni lah. Okay, 3. Sebab 3 tu di antara 4 dengan 1. But if they ask you, dia bagi kat sini, ini ialah 7, 8 dan 9. Contoh, they ask you to find ln 6.5.
Okay, contoh Okay, so we know that we have to find yang dekat tengah-tengah ni kan, between 6 dengan 7 ni, betul tak? 6.5 tu. Okay, so we can't find the third order tu daripada X0 tau. Sebab kalau X0, 1, 2, 3, 4 dekat sini, dia tak termasuk pun dalam selang tu. But you have to choose, contohnya X5 sebagai X0. Kita dah kena replace. Yang tu soalan yang lain pula. Yang nanti kita akan tengok soalan macam tu. But here they only give you 4 point, you stick to this 4 point. But if they give you more than 4 point, meaning that you have to find the point that they want you to estimate must be in the interval. Dalam interval tu. Faham? Kamu kena choose which one is your X0. Kena cari interval yang contain kat dia punya soalan. Okay. So, tadi berbalik kepada soalan Ken Yong tadi tu. Can I call you Ken Yong or Jun? Just Young is okay. Just Young. Okay, sorry. Okay, Yong. Okay, now okay, soalan dia. Okay, so daripada soalan ni, kita ada titik yang ni kan, betul. So sekarang, if we do it, we can't remember the formula yang ke atas tadi tu, but we still can calculate this by using the pyramid table just now tu lah. Which mean, okay, apa dia? Dia ialah, okay, F3 X, it is B0. B0 kita apa? So sekarang dekat situ, X kita kat sini XI. Okay, it is from 1, 4, 5, 6. Okay, sekarang kita nak cari B0, B1, B2, B3 without using the formula lah. Tapi kita nak guna this kind of system. So this is FXI. Okay, we get this from this value, kosong dan seterusnya. Kosong, 1.386294, and this is 1.609438, and this is 1.791759. Okay, now what is our B0? B0 is the first titik yang ke atas ni, which is 0. And B1 ialah apa? B1 ialah the gradient for these 2 points. The gradient for these 2 points is 1.38629. This is 4. This is 4 divided by, okay, ni pun kena bahagilah. Maksudnya kalau kita guna 2 ni, maksudnya X0 kita yang ni lah, 4 tolak 1 ialah 3. Okay, this is our gradient. 1.38294 bahagi 3 berapa? Yes, sekarang sila cari, tolong. Dapat tak? Berapa? 0.462098. 1.06 ya? 46. 46. 2 462. Okay, tak apa, kita ambil 0.46 ya? Okay. Okay. So, it is 0.46. Okay, this is as our B1. B1. And just now this is our B0, right? Okay. Okay, just follow this general form yang you built tu, which is X tolak X0 kita, mula dengan X0 kita kat sini 1. Okay, until here. Everybody clear? How to find B0 in this? Okay. Then, what is B2? B2 is something here. But in order to get B2, you have to calculate this gradient. This gradient apa? 1.609438 tolak 1.386294 bahagi 5 tolak 41. Dapat berapa tu? 1.3. Apa? Dapat tak yang ni?
which is 0.6 tolak 3, 3 something, right? 0.223 0 point 0.22 223 0.223 or 0.3? Tak dengar sangat. 0.223 2 to 3. Okay, because of it divided by 1, so it is 0.223 lah kan. Okay, so this is the another point of gradient, but we don't have our B2 yet. So B2, we have to ni, cari gradient untuk 2 ni. Which means 0.223 minus 0.96 macam tu divided by what? Which means yang ni yang paling besar kat sini, yang ni 5. And yang paling kecil for x0 dia yang ni. Nampak tak? Okay, yang ni dia punya kecerunan yang ni kan kita guna titik ni. And this is the last point, 5. 5 minus 2. 5 minus 1, which is here is 4. And this is the value from 0.223 minus 0.96. Berapa? Yang atas ni. Dua ni tolak kan. Yang bawah tolak yang atas. It will get negative number, right? Berapa? Yeah. 0.736. Tapi dia dah bagi dengan 4 tak, Yong? Belum. Okay, so bagi-bagi dengan 4. Okay. 0.184. Negative 0.184. 184. Okay, so put it the bracket there, which is x minus x0 apa just now is 1 and x1 is x minus 4. Okay, now we have another thing that we have to calculate, which is B3. This is B2, but B3 is something here. This is B3. You have to find B3 here, but you can't find it because you're missing this value, right? So you have to find these two gradient, you get this number yang ni dulu. Lepas tu daripada this jawapan boleh cari. Nak carilah. 6 tolak 5, 1. Saya tolak yang bawah dulu. Yang atas tu akan dapat 1.791759 tolak 1.609438 berapa? 0.182. 0.182. Okey, 0.182 kita cari the next punya yang ni kan, yang macam ni sebab kita nak cari this dapat berapa. Okey, sekarang kat ni 0.182 tolak 0.223. Dapat berapa? Negatif 0.0406. 0.0406 kan, 0.04 lah kita letak. Okey, so sekarang dekat sini ni kan, mana kita nak bahagi dengan apa? So kita tengok the highest mark is 6 point, dekat situ 6. And the lowest point yang terlibat ialah ni kat sini 4. Kenapa saya choose 4? Because of this two selang, yang paling rendah yang terlibat ialah yang dekat sini, which is this, which is 4. 6 tolak 4 iaitu 2, right? Jadi dia macam kita back to the parent punya root. Macam tu, kita tengok macam root macam tu kan. Okay, this is 2, 6 tolak 4. So negatif 0.04 bahagi 2 ialah negatif 0.02, right? Okay, so negatif 0.02 dekat situ. Yang ni dah dapat dekat sini.
So dia dapat B2. Kejap ya, macam confused sikit. Ini dekat bawah. Ni kira Tapi apa? yang ni sepatutnya Ni kira 3. B3 tak? Yang ni Dia dah tak kira kira B3. B3. Okey, kat sini Dia kita kira dah B3. dapat. Yang ni kita dah dapat yang dekat sini kan. Sepatutnya yang ni. Faham. Okey, dia ni, yang ni dia dekat sini. Sorry. Okay, meaning that this is here, right? Sorry confused Sepatutnya dia letak dalam table kita nampak. Okay, so here. Kat sini. Which is, kita letak kat sini lah 0.04. Dia akan dapat 0.02 lah. Saya padam. Dapat negatif 0.02, right? Yeah. Okay, so dekat sini ialah negatif 0.02. Okay, this is the new thing. Okay, 0.02. Daripada sini boleh cari B3, right? Okay, so yang tadi B2 tu kita dah dapat ni kan 0.184. Ini ialah B2 just now dah dapat. So kita boleh gantilah. Yang ni B2. Kalau siapa yang confused nanti buat balik tengok balik recorded 184. Tomorrow we do it together. Okay, now can we find B3? B3 ialah negatif 0.02 tolak negatif 0.184. You get the positive number something here. Then yang bawah sekali ialah 6 tolak 1. Yang paling bawah, which mean kan yang paling bawah tolak 1 back to the parent punya root yang atas tu. 1, which is 5. And Dia tak ambil 4. Dia tak ambil 4. Because of, okay here. Because of, dia tak ambil 4 sebab kat sini. Nampak tak kat sini the parent root dia yang bawah sekali. Yang bawah sekali akan pergi ke 6, right? And yang atas ni akan pergi ke, nanti yang ni akan pergi ke B0, which is 1. 1. Okay, kalau you buat dekat dalam kertas yang ada kotak-kotak, mungkin you nampak lah kat situ dia akan pergi ke 1. Okay, so sekarang yang atas ni ialah negatif 0.02 tolak negatif 0.184 akan dapat berapa? 0.16. 0.16. It is positive, right? Okay, bahagi dengan 5? Dah bahagi belum? 0.032. 0.32. Okay, yang dalam ni letaklah yang ni. Okay, which is X tolak apa? X tolak 1, lagi X tolak 4, dan lagi satu ialah X tolak 5. Okay, so kita dapat yang ni. And they ask you to estimate 3. So, to estimate 3, meaning that F 3. Macam kita cari polinomial pada titik X sama juga dengan 3. So, we have to replace each X in this equation to 3. Okay, then we will get the estimation value. Dia berapa? Okay. Kenapa kadang-kadang kan, tadi soalan tadi, tapi saya nak jawab juga yang soalan saya tanya tadi. Why we have to find ln 3, kita put 3 kat sini, dah cari estimation value. Sedangkan kita dah tahu dah ln 3 tekan calculator terus dapat the exact value. Kenapa? Because of, ini sebenarnya just to show you the computation involved. Actually the real case sebenarnya dalam yang sebenar-benarnya, contohnya kita ada taburan, contohnya kita nak tahu taburan hujan kan contohnya kan. Kalau taburan hujan tu contohnya pada 0, masa 1, masa 2, masa 3, this is 1, 2, 3 dan 4. Contohnya. But for this taburan hujan, contohnya kan kita nampak yang bila kita plot-plotkan tu kita nampak dia lebih kepada the most, macam mana saya nak buat graph, the most approximate punya graph is graph cubic contohnya. Graph cubic yang daripada dia plot kat sini kan. Maksudnya graph cubic tu yang nampak lagi approximate.
So sekarang kita kena cari F3. Okey, untuk cari F3 tu kita nak cari pada pembezaan peringkat ketiga, but for this kind of data kita tak akan dapat sehingga third derivative because of we don't have the equation. Tapi kita ada data. Jadi daripada data ni sebenarnya you can build this kind of pyramid punya value to get until B3. So it possible to get until third derivative by using the data only, by using this Newton interpolating polynomial. This kind of question, even though you can calculate it by using a calculator, but it want to show you how to calculate dia macam apa yang calculation involved je. Dia just nak tunjuk tu. But the real case ialah like this. Kita nak cari taburan hujan, maksudnya kita nak cari until third derivative macam tu. Tapi kita, macam kita nak cari, kita tak ada equation, right? But you can calculate it by using Newton interpolating polynomial. Okay. Okay? Kenapa? So Doktor, Hmm. so kalau saya terus laundry juga boleh dapat nilai sama ke? Yang tadi banyak-banyak working tu. Cuba kamu cari lone tree dapat berapa. So that lone tree tu is real value. Real value. 1.098. Cuba you cari daripada yang equation ni, gantikan 3 semua. Berapa dapat dia? Dia dapat berapa? So sekarang kamu tahu bahawa this kind of interval yang kamu pilih ni mungkin akan ada dapat approximation. Berapa dia punya error kat situ. Dia dapat satu nilai perhampiran saja. So yang dekat situ maksudnya nilai yang kita cari daripada Newton interpolating polynomial ni kita akan dapat satu approximation value. We can't get the real value. Yang tu yang dia nak tunjukkan. Ya. But dapat tak apa yang saya nak sampaikan? So dia macam approximate saja. Kita kalau dalam eksperimen ke apa ke, we only get the approximation value because of there's many factor yang boleh ganggu kan. Contohnya kalau macam taburan hujan tu mungkin kita ada pencemaran ke, mungkin suhu kita tak sesuai ke apa ke. Sepatutnya kita tahu bahawa monsun, contohnya the real value of this taburan hujan kita dah tahu dah. Contohnya kalau monsun ke apa ke kita dah tahu, macam angin ke, kekuatan angin ke apa ke kan, kita dah dapat sepatutnya macam ni. But we have the conflict because of the macam pollution ke, or we have penebangan hutan ke. Itulah faktor-faktor yang kita kena kaji mungkin. Macam itulah lebih-lebih kurangnya. Kadang-kadang kita involve error kat situ. Okay. This is the Newton interpolating polynomial. Is there any topic there? Okay, this is the real value lah just now. Jadi kita boleh dapat dia punya error. Berapa errornya? Okay, and this is another kind of polynomial punya how to formulate the interpolating polynomial by using Lagrange. Lagrange ni apa? And this is the formula for Lagrange. Dia involve, just now you look at B, right? So now it involve L0, L1, Ln. Nak break kejap ke atau nak teruskan? Boleh take 5. Take 5 Okay, then we teruskan. Okay, thank you Doktor. Boleh sambung. Boleh Doktor, boleh. Okay, so sekarang untuk Lagrange, you have to know this is the general formula for Lagrange. Okay. So sekarang it involves just now B0, right? So it is L0, but it contain L0 f x0. No need to put x, tolak x0, x tolak x1. Okay, this is the general form. Okay, no need to worry because if we do the examination face to face sekalipun, we provide formula, but your examination will be online, then you can refer to this book, to this note. Okay, which means
It involves L0, Fx0, L1, Fx1, Ln, Fxn. What is L0? Okay, kat sini kamu kena tahu bahawa yang ni, dia sama juga. If they ask you about this is the given data. Okay, we know that, okay, bila dia bagi the data, soalan dia minta on the basis of the data given above. Okay, so the data given above is from x0 until x2. When we know that the highest is 2, if we want to use all the data, meaning that we will have to find f2 because all the data yang kita nak guna tu sampai 2. Jadi sepaling tinggi yang kita boleh guna untuk cari this interpolating using Lagrange pun 2 lah juga. Maksudnya macam tu. Okay, now the general formula until Ln. Ln ni ialah kalau dia F2, it is until L2 lah. L2 Fx2. Okay, this is the general formula dia. Okay, now what is L0, L1, L2? Okay, so sekarang dekat sini kita kena tahu, nampak tak kat sini kalau tak pandai nak macam nak tengok, which mean J kosong sampai N, X tolak J, Xi tolak J. Okay, so sekarang this is Li. Okay, so sekarang kat sini ialah apa? Macam mana kita nak create a formula for L0 kat sini? Okay, L0 kita tahu bahawa this is 2. Meaning that we have two bracket atas, 2 bracket bawah. Yang tu kamu kena tahu. And this is Fx0. Okay, habis yang ni Okay, campur L1. Okay, L1 pun ada 2 bracket atas, 2 bracket yang bawah. Nanti kita masukkan apa value dia. Okay, this is Fx1. Okay, Fx1. And plus, what is L2 Fx2? It's similar, which means 2 bracket atas bahagi dengan 2 bracket yang dekat bawah. And it is okay, last kali Fx2. Okay, for the value of Fx1, Fx2 tu, you can use directly yang ni lah. Fx0 ialah kosong, gantikan. Yang ni kan gantikan dengan kosong. Okay, yang ni Fx1 ialah 1.386, gantikan dekat sini. And this is 1.79 ni is Fx2. Gantikanlah yang dekat ujung ni. Okay, now we go for what is the inside these 2 bracket yang atas dengan yang bawah ni. Okay, untuk L0 kita tahu bahawa kita ada X0, X1, X2. Jadi kat sini untuk L0, X tolak selain daripada X0, which is X tolak X1, X tolak X2. Okay, bahagi dengan apa? Bahagi dengan X0 tolak X1, which mean nampak tak ni? Pen punya pensel punya. Nampak tak? Saya rasa saya it more smaller, which is X tolak X1, X tolak X2. Dia tolak selain daripada X0, which yang ni kamu kena ingat yang tu je lah. Which is kalau kosong dia tolak selain daripada kosong, which is X1, X2. Okay, so sekarang yang bawah ni follow je. X1 tolak X1 tolak X2. Yang depan ni apa? Yang depan ni ialah kita letak balik. It is X0 and it is also X0. X0 tolak X1, X0 tolak X2. Yang ni yang kamu nampak. Which is Xi tolak X0, Xi tolak X1. Dia follow yang atas. Dia follow yang atas, but yang atas tu just X sahaja. Yang bawah tu it follow what is the value of L yang tu. Which is L0 and this is X0. And for L1, similar, which means you have to minus X0 minus X2, which is kita tolakkan selain daripada L1. And yang bawah kita follow je X0 tolak dengan X2, but yang depan ni is X1 and this is X1. Dapat tak? Jadi yang akhirnya apa?
X tolak X kosong, X tolak X1, and yang bawah ni ialah X2 tolak X kosong, X2 tolak, ni X2 X2 tolak X1. Boleh? Betul, tak faham. Ah. Kenapa dia dengan bracket apa tu dia jadi X minus X1 Yang mana? Ni. yang ketiga tu? Yang ketiga. Yang ketiga Ni. yang ni, dia tolak selain daripada X2. Which mean X tolak X kosong, X tolak X1. Sebab kita ada 3 pilihan saja kan? So this is macam tu. Yang bawah ni kita letaklah L2. So we want to find L2. So yang atas kita sama je. Yang bawah tu tulis 2, 2. Okay. Jadi Okay. bila dah dapat macam ni, you already know your X1, X0, X2, right? So replace. Jadi yang bawah ni akan dapat semua akan ada nombor. Yang bawah ni pun akan ada value. Yang atas ni aja tinggal X tu. Which mean kalau kita gantikan nilai gantikan nilai kat sini, ini akan jadi X tolak apa? X tolak 4 darab dengan X tolak 6 bahagi dengan, yang ni ialah X0 tolak 1 ialah negatif 3 darab dengan X0 tolak 2. Negatif 5, right? Gantikanlah. Okey, nanti kita selesaikan. Okey. Lepas tu yang dalam ni darab dengan kosong. When darab dengan kosong, so semua ni akan jadi kosong lah kan, betul tak? Betul. Campur dengan yang sebelah ni pun boleh cari. X tolak 1 kat sini ialah X tolak 1, X tolak 6. And yang bawah ni ialah X1 tolak kosong, X1 tolak X kosong, 4 tolak 1 ialah 3. Ialah 3 darab dengan 6 tolak X1 tolak 4 tolak 6 ialah negatif 2. Okey, lepas tu kita darab dengan X1 ialah 1.3862994. Okey, lepas tu kita tambah, boleh carikan yang belakang ni? Which mean X tolak 1 darab dengan X tolak 4. And yang belakang ni ialah 6 tolak 1, 5 darab dengan 6 tolak 4 ialah 2. Okey, yang ni ialah darab dengan 1.751 macam tu. 1759. Okey. Jadi dekat situ kita boleh dapat, kalau dia suruh cari evaluate at lone tree, just now yang ni dah tak ada value lah sebab dia darab dengan kosong, then replace every X yang ada dalam ni, replace it with 3. Okay, so samalah, but this is for F2. Okay, boleh tak kita cari untuk F1? Contoh kalau F1 kita nak cari lone 3. Kita nak buat Lagrange sekarang ni. Saya punya soalan nak cari guna F1. Kalau F1 kita tahu kita ada F1X. Kita tengok general formula dulu. F1, susahnya nak guna. F1X sama juga dengan log L kosong Fx kosong plus L1X F X1. Okey, ni ada X ni kat sini. Ada X. Okey. Saya padam. Boleh nampak tak macam mana saya cari ni? Okey. L1X kat sini dia ada kurungan. Sorry. Kan? Nampak ada kurungan. Okey.
Ni L0, kalau fx1 yang paling besar ialah L1 fx1 lah kat situ. Okey, sampai situ. Okey, ini saya nak cari linear guna Lagrange. Okey, now. Boleh tak? Sekarang saya nak cari yang sama juga, ln 3 dan kita ada data macam ni. Dan kita tahu bila kita F1, data kita kena ada X0 sampai X1 saja. Which mean dua data saja yang diperlukan untuk cari untuk linear. Okey, so sekarang kita tahu 3 di antara 1 dengan 4. So kita perlu guna 1 dengan 4 juga kat situ. Sama juga X0 1, X1 ialah 4. And the value of Fx0 tu samalah juga. Yang ni Fx0 and Fx1 kita. Okay, now. How can we get L0 dengan L1? Dia lain daripada yang ni. Because of it is linear. So Fx1 ni dia jadi macam mana? Okay, saya letak kat bawah. Jadi L1 kat sini. L1 ialah 1 kurungan atas bahagi dengan 1 kurungan bawah. Itu dia punya beza. Dia sebab dia linear, 1 kurungan saja involve and we find Fx0 and we plus, saya letak kat bawah 1 kurungan atas bahagi dengan 1 kurungan dekat bawah and Fx1. Okay, now what is the value for inside the bracket here? Okay, yang atas ni because of we want to find Fx1, dia ialah L0, which mean we have to tolak yang selain daripada X0 which is X1. Yang bawah ni ialah X0, follow nilai yang atas, tolak X1. Boleh. And this is L1 pula yang sebelah dia. L1 ialah we tolak dengan selain daripada X1 which is X0. And yang bawah ni ialah X1 minus X0. Okay, so this is the bentuk of linear punya Lagrange. And if they ask you about cubic and sama juga dengan 3, so you have to find something yang sampai L3 and they involve until 3 pecahan kat 3 kurungan. Okay, benda ni akan keluar sebanyak 4 kali which is L0 plus L1 plus L2 plus L3. Macam tu. Boleh nampak tak dia punya pattern? Saya tak pasti kamu punya kalau assignment sampai yang ni ke tidak. But there is this question inside your final exam. Which mean whether Newton dengan Lagrange ada rasanya dua-dua. Okay. Ada Betul. So, So kalau dia macam F3 then bracket dia tak ada 3 lah macam ni. Kalau macam Okay. F3 untuk dia nak cari N sama juga dengan 3, the question must be until X3 and they have the value of Fx3. Mesti ada. Kalau tak ada, tak cukup ni, dia tak boleh buat sampai N3. Okay. Jangan risau, the data will be given to you. Or they don't ask you about N sama juga dengan berapa, but they ask you, please use all the data. So you know already, if they ask you, please use all the data, they give you X3, you know already you have to find N3 if they ask you to use all the data. Okay. Okay tak? Okay. Clear Okay, so meet you for tomorrow. If you want to try to do a MATLAB, we can use, or if we want, if our class, tanya Dr. Wahida, if our class, we combine it on 9 AM, I will try I will find the room for lecture. Please ask Dr. Wahida today. I want to find the lecture. We will update you. If we do it in the lecture hall, we reserve the MATLAB next week lah. Kita buat dalam lab But
kalau kita dalam kelas lah. Tapi kalau tu nanti kita bincang kemudian lah kalau kita kena jumpa dekat lab juga kalau Dr. Wahid dah buat kelas. Okay. So that's all for today. Thank you. Assalamualaikum. Thank you, Doctor. Thank you. Thank you.